pun ada SP juga. Apa nak tanya lagi, saya kata. Semua catatan ada. Kalau ada kes, bawa ke mahkamah. Menghasut. Cas di bawah akta hasutan. Tapi tahan kami tanpa bicara zalim. Sebab tu kami lawan kan. Ya, kami keluar tahun 2000, kayaknya masuk 2001. 2003 kami keluar. 2004 kita ambil lawyer. Kita lawan benda ni. Untuk kali pertama masa ASL lawan. Kita saman kerajaan, saman menteri, saman polis. 8 tahun kita lawan. 2004, akhirnya 2012 dapat hukuman. Menang ke kalah? Menang. Hakim perintahkan kerajaan, polis dan menteri, banyak kami, seorang 1 juta. Tahu. Nah, abang yang tengah kuliah ni jutawan. Tapi duit tak dapat lagi bang. Daripada 2012 keluar hukum sampai hari ni tak dapat duit. Jutawan on paper je lah. Kenapa? Dia tak nak bayar. Dia nak tanggung-tanggung. Kata dia nak rayu lah, tetapi apa? Allah, doa lah dapat, kita datang. Datang lagi kita belanja sate kacang. Kalau tak dapat di dunia, dapat di akhirat. InsyaAllah. Baik. Jadi kita dulu kita tentang ISS sebab dia zalim, sebab dia tak ada bicara mahkamah. So kita lawan, kita ada GMI, Gerakan Mansuh ISA. Akhirnya dapat tunduk. Sebab satu dunia tekan ni. Ini akal zalim, tidak berperi kemanusiaan, tidak beramadun apa semua. Kita mesti ada rules of law. Seorang itu hanya dihukum setelah terbukti bersalah. Bicarakan dia. Akhirnya ISA dimasukkan ganti dengan SOSMA. SOSMA ini lebih kurang cegahan, ya, akta pencegahan jenayah. Ya. Apa beza dengan ISA? ISA tak ada mahkamah. SOSMA ada mahkamah. Tapi bila? Tak tahu. Tangkap, simpan. Tunggu apa? Tunggu bicara. Tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Nak bicara kan? Tunggu. Ada bicara tapi nanti. Tahu, sama juga lah. Kan? Namanya SOSMA. Nak senang ingat sos tomato. ROSMA. Rosma. Jadi saudara sekalian, ini zalim. Dan kezaliman inilah yang kata para ulama menghalang daripada turunnya hujan ini. Jenayah meningkat. Ini musibah. Bila anak lawan mak bapak akak, itu musibah. Sebab tu kalau kita panggil anak kita tak menyaut, kita sebut apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak, kita tak mati lagi lah. Kenapa? Sebab anak derhaka adalah musibah. Suami isteri bergaduh, itu musibah. Jadi musibah ini bukan hanya kemalangan, aksiden, jatuh, mati, ya. Apa saja yang tidak berkenan di hati kita, ya, itu dipanggil musibah. Ya. Jadi saudara sekalian, Allah tak turunkan musibah yang besar sebab masih ada orang buat kerja dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Sebab itu mereka yang melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar ini adalah penyelamat. Orang yang tak nak buat kerja dakwah, tak nak buat kerja amar ma'ruf nahi munkar, dia pun wajib tolong. Dia pun wajib tolong. Kalau tak tolong, jangan halang. Ya, sebab menghalang tugas amar ma'ruf nahi munkar bermakna menentang suatu kewajiban yang akan menolak kuasa. Ya. Jadi ini yang kita terkejut bila keluar fatwa, ya, mereka turun di jalan raya ini buat. Tidak, mereka adalah penyelamat. Kalau sampai tak ada orang teguh munkar yang berlaku hari ini, turun bala besok semua kena. Apa dosa 240 passenger MH370? Dia kata
dengan keputusan. Dia pernah terlibat dengan apa-apa ni, tapi kalau Allah nak kata berlaku-berlaku lah. Ambil contoh hari ini, kes curi. Kes curi ni bukan setakat motor, kereta, rumah. Masjid pun kena curi tau. Betul tak betul? Sini jadi tak? Jadi. Ada orang tanya saya, ini kan rumah Allah Ustaz, kenapa Allah tak jaga rumah dia? Saya kata, ini bukti bahawa apabila kemungkaran sudah berluasan, turun bala tak kira siapa. Bukan tak rumah orang jahat, rumah orang baik, rumah Allah boy. Itu bukti. Kalau yang baik tak kena, tak apa. Pencuri dia kata, ini rumah orang baik. Aku nak masuk rumah nyamuk. Dia ada peluang, dia tak kira. Rumah Allah boleh sabtu juga. Kenapa? Jadi kita harus seperti itu. Ya? Maka laksanakan amar ma'ruf nahi munkar, kata Nabi. Jika tidak, bala turun dan waktu itu doa kamu sudah tidak diperkenan. So teruskan itulah kita. Tapi ini baru amar ma'ruf lah, mengajak orang. Ya, alhamdulillah, senang ajak orang ni, senang ajak orang ke masjid. Susah apa? Tampal poster, tampal banner, orang datang lah. Nak datang pun tak apa. Datang macam ni pun dah lepas dah hal lain. Ya tak? Ini panggil fardu kifayah, bukan? Alhamdulillah saya tengok penuh ni, setengah tempat nak cari 2 sok tempatnya. Ya, ada satu taman cukup punya cantik, surau baru cantik, semua orang kaya pilih. Ya, suruh kadang 2-3 orang saja. Maghrib kalau ada kuliah 20 orang, kalau tak ada kuliah 2 orang. Betul. Tak peduli langsung jemaah. Ya, nak jadi cerita satu pagi Ahad. Ya, satu pagi Ahad ada orang gila masuk surau. Dia buka pintu, tak kunci. Dia terus masuk pergi depan. Dia tengok mikrofon, dia ketuk. On. Dia kata line clear. So apa dia buat? Dia azan 10 pagi Ahad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Satu taman terkejut. 10 pagi ni. Siapa azan? Tak tahu siapa, tak tahu. Jom tengok, jom. Ramai pergi. Tengok Allah, orang gila. Yang hang azan pukul 10 pagi buat apa? Orang gila berdiri depan pintu. Tuan-tuan, tadi subuh azan yang betul, hampa tak datang. Yang ini azan tak betul, hampa datang. Siapa gila? Pakat tepuk dahi, pakat balik sorang-sorang. Pagi-pagi aku dah terkenal orang gila. Lepas tu azan ramai datang. Hanya kadang-kadang ustaz datang pergi peringatan, tak mau. Orang gila datang. Okey. Coba dah meriah dah suara tu. Gara-gara orang gila punya pukulan. Nampak dia gila, tapi dia melihat dunia ni dari sudut yang kita tak nampak. Ya, macam orang buta. Kita nampak dia buta, tapi dia nampak. Dia melihat dunia ni dalam versi dia lah. Dan saya yakin versi yang dia lihat lebih indah dari versi kita. Kita tengok dunia ni, cantik tak? Warna-warni. Apa orang buta tak kenal warna? Saya tanya seorang buta kawan saya, dia orang surau. Cik Mat, nak tanya ni jangan marah. Tak apa. Cik Mat, kenal tak warna hijau? Kenal? Saya pun nak tanya apa lagi kan? Nak buktikan. Katanya, okey. Hijau tu macam mana? Macam bendera PAS? Saya heran. Saya nak tanya dia, bendera PAS tu macam mana? Tentu dia jawab, hijau lah kan? Hijau tu macam mana? Macam bendera PAS. Jadi, tak selesai. Saya nak buktikan hijau macam mana? Pun tak boleh. Tapi, sampai sekarang saya fikir, betul ke dia tahu hijau tu macam mana? Atau dia melihat hijau dalam versi yang ya?
teruskan usaha kita ini, ya. Mungkin karena kerja kita inilah Allah masih menahan bala-bala yang besar. Alhamdulillah. So sahabat tanya kepada Mahdi, ya lama tapi ya saya kali kedua ni kami. Dulu bila datang? Lama dah, ingat 10 tahun. Sebelum tapi lepas reformasi lah, lepas keluar lah, lepas keluar. 2-3 tahun? Ya kan? Kalau dah, memori dah. Ada dalam YouTube. Ada dalam YouTube. Tapi sabarkan ya Allah ya, terima kasih banyak-banyak. Cuba saya menyampaikan salam daripada sahabat-sahabat di Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil Kedah. Ya, saudara saya sebagai penasihat ya, kepada Mahat Tahfiz ini. Di Mahat Tahfiz An-Naim Kuala Ketil Kedah ini kita ada hampir 400 pelajar. Ya, hanya 70% bayar iuran, 30% tak bayar. Kenapa? Miskin, yatim, dan mu'allaf. Ya, dari Sabah pun ramai kita hantar ke sana. So yang 30% ni kita carikan sponsor, kita bantulah mereka ni kan ya. Jadi tuan-tuan boleh ikut sama membantu mereka ini. Ya. Dengan membeli produk keluaran Mahat Tahfiz An-Naim. Kita tak buka ni apa derma lah. Kalau tuan-tuan derma nanti ada risalah di luar tu berhubung terus dengan pihak mahal lah. Ya. Jadi tuan-tuan boleh terus sama menyumbang dengan membeli produk keluaran Mahat Tahfiz sendiri. Ada saya bawa di luar sana. Ada 3 produk apa? 1, kopi Habbatus Sauda, ya, campuran madu, kismis dan badam. Memang sedap. Ya, dan dia ada khasiat sebab ada Habbatus Sauda. Memang terasa Habbatus Sauda ialah yang lebih letak Habbatus Sauda ni syifa'un likulli da', ubat segala penyakit ya. Jadi yang biasa minum kopi, saya minta, saya merayu, stop dulu. Ya, kopi jantan, kopi janda, kopi kuat, Ali Cafe, kopi Tongka Ali, macam-macam ni. Stop dulu, kita bantu kopi ini. Cuba tengok. Ya, memang sedap. Ya, juga ada kita bawa kismis minda. Ya, keluaran Mahat juga, ya, yang dibacakan ayat Al-Quran oleh pelajar-pelajar Mahat ini. Ya, jadi kismis ini bukan hanya untuk budak-budak. Kita terbayang kismis untuk anak-anak saja. Nak bagi contoh mahafal. Kita mak budak bawa budak ni pun dah bulan nganyuk tau. Cari kunci tak jumpa, cari handphone tak jumpa, mula lah. Jadi kita pun perlu juga. Dan nanti memang sebut kismis ini satu bahan yang boleh ya, upgrade dia punya memori kita ya. Kemudian ada juga minyak Habbatus Sauda. Ya, minyak 1000 guna ni boleh minum, ya. Boleh sapu, boleh gosok. Gunalah untuk apa-apa insya-Allah. Juga ada wangian kasturi. Ya, ada kasturi kuning atau kasturi hijau, elok untuk lelaki. Kasturi putih, kasturi susu untuk muslimat. Ya. Tapi kalau lelaki nak guna putih itu tak ada masalah. Cuma kalau muslimat nak guna kuning kuat sangat. Ya, guna putih ataupun susu. Ya. Ini bukan hanya sekadar wangi-wangian, tapi dia semacam aromaterapi lah untuk minda, ketenangan, khusyuk, pakai sembahyang, pakai baca Quran, pakai beribadah, pakai tidur. Ya, dia memberikan ketenangan ya, dalam hati kita. Dan dia boleh menambah kasih sayang ya, suami istri, anak-anak, insya-Allah. Ya, amalkan. Dan dia disukai oleh para malaikat. Wangi-wangian ini mereka suka. Ya. Dan dia boleh menghindari gangguan makhluk jahat, jin syaitan. Jin syaitan tak suka wangi-wangi, dia tak suka asap. Asap apa? Rokok. Asap rokok lah. Ya. Isap rokok maknanya kita jamu jin. Ya, jamu jin. Jin jahat kan bukan jin baik. Ya. Jadi nak isap rokok jangan dalam rumah. Saya mungkin tak keras sangatlah rokok ni. Tengah kita tu kalau tanya rokok haram terus. Ya. Tanya saya, isap rokok boleh. Ya, tapi sendiri-sendiri. Ya, dua rumah, pergi tepi pagar kah, tepi parit kah, tepi pokok kah,